Oh, Adam yang ambil semayang. Haa, ada yang budak ni ambil semayang. Eh, Adam. Oh, Adam. Kenapa tak buka stokin, Adam? Ini bidah. Ya Allah. Ini nama dia. Huf. Huf. Huf seafood. Huf. Chivas Regal and milk, 80% alcohol. Bapak susah nak study. Aku fikir juga kenapalah kena study kat sini. Padahal kat Malaysia sama boleh je study benda ni. Apa beza study kat sini?